pemikiran agenda ialah membawa perubahan, dan perubahan itu siapa, untuk siapa perubahan itu? Jawabannya untuk rakyat, dan apa yang kita lakukan akan memberikan kebaikan kepada rakyat. Nah, itu sebab mula kita fikirkan perkara itu. Itu sebab saya dah mula berani bagi mereka-mereka yang nak memanjangkan pajakan mereka, selama sekarang tinggal 30 tahun, boleh panjangkan pajakan mereka 99 tahun. Sebab boleh bayar 1000 masuk rekod. Berarti ada tanah dah masuk rekod. Dia tak ada tanah, sebab kita tanah pun mana tanah nak paling senang jaga, sebab dia tak ada tua. Jadi dia ada dekat situ. Jadi dia tak ada. Jadi kita dah tahu, kita dah boleh jaga. Tak payahlah kurang sampai 15 tahun, 10 tahun yang ini tadi yang datang rumah saya dah sampai tepi rumahnya rubuh pula, sebab sungai dah sampai ke rumah. Jadi dah kita boleh selesai ini, dan dengan cara ini rakyat akan lebih senang lagi, dan rakyat akan dapat memanfaatkan dan nilai harta lebih tinggi lagi. Bayangkan, pagi tadi saya membagi geran kepada mereka-mereka yang punya tanah di Petaling Jaya. Tanah di Petaling Jaya macam pula di Pekan Kota Damansara. Dia bukan kira, dia kira kaki persegi, kaki persegi. Jadi bila saya bagi borang kepada dia, saya pun intai sikit berapa ribu kaki tanah dia. Bukunya tanah dia 12,000 kaki persegi. 12,000 kaki persegi. Dengan nilai di Petaling Jaya, kalau tuan-tuan dapat beli RM100 kaki satu kaki persegi, tuan-tuan bernasib baiklah, bapa punya. Nah, tapi boleh kalau minta 80 terus dihalau dengan penyakit sekali. Jadi katalah RM100 satu kaki persegi, 12,000 kaki persegi ialah 1,2. Sekarang 30 tahun nilai tanah yang tinggal harganya RM100 kaki persegi. Saya sudah naikkan ke 99 tahun. Boleh jadi harga yang sekarang bila kita naikkan 99 tahun, harganya sudah jadi 300 kaki persegi, 3,6. Patutlah dia senyum sangat dulu saya pegang. Saya tarik tangan tadi dia pegang, saya tangan saya. Betul, dia pegang. Tapi apa perjuangan itu? Perjuangan ialah dengan cara pengurusan kita dapat meningkatkan kekayaan rakyat. Kita dapat, tak payah kita sibuk-sibuk, kita boleh dapat meningkatkan. Itu pakatan. Dia boleh dapat tingkatkan harta rakyat, dan juga membawa mereka merasakan mereka boleh membangun dengan lebih baik. Bayangkan dia bank, boleh bank dengan senang-senang pinjamkan satu sedikit untuk buat projek yang memikirkan negara. Jadi dalam kiraan saya, hasil daripada usaha ini selama telah dapat meningkatkan harga rakyat Selangor kalau dia dilaksanakan dengan lebih daripada 70%. Harganya dah naik dan dengan itu rakyat Selangor akan lebih baik daripada rakyat-rakyat ini. Kalau dibagi kita dengan Putrajaya, rakyat Malaysia akan lebih baik daripada lagi rakyat-rakyat dan lain. Yang penting, kalau dibagi kita dengan Malaysia, sistem yang kita gunakan untuk Selangor bukan kita boleh jual pada semua negeri-negeri lain untuk ikut sistem itu. Harganya mahal sedikit. Maknanya Selangor akan dapat royalty yang paling baik sekali. Jadi itu cerita. Jadi cerita yang saya berikan ini menunjukkan berapa usaha yang kita telah lakukan untuk mengangkat Selangor sebagai satu negeri contoh bagaimana Pakatan Rakyat bersama-sama memikirkan pembangunan negeri. Bagaimana kita boleh satukan pendapatan ini? Banyak contoh, banyak cerita. Pasti saja orang tak terfikir, pasti boleh jadi jom shopping. Apa hubungannya pasti dengan jom shopping? Nah, sekarang dituduh langsung tak terfikir. Ini kalau pasti itu boleh jadi cabut gigi boleh, tapi pasti jom shopping memang tak boleh. Jadi kita boleh tunjukkan bagaimana harta negeri kita jaga baik dan jadikan juga apa yang kita katakan untuk disalurkan kepada rakyat. Jadi saya tidak nak hilangkan pandangan sebab merancangkan ekonomi ini memberikan kita vision. Itu vision. Vision kita apa pun kerja kita, rakyat yang kita lihat, apa kebaikan kepada rakyat. Vision dan harapan rakyat ini dapat dilaksanakan. Kita bagi harapan kepada rakyat. Dan yang paling rakyat mesti jaga ialah Ampuh dan Barisan Nasional tak suka kita buat macam ini. Sebab bukan saja dia dah hilang, dia juga hilang alam. Itu sebab yang salah. Dia dah gila taraf. Itu sebab yang salah. Jadi kalau orang gila, kita kena jaga baik-baik. Jadi oleh sebab itulah kita mesti mempertahankan Selangor. Bukan kerana mempertahankan rakyat Selangor dari salah gunakan seperti 50 tahun lalu. Peluang untuk rakyat Selangor membangun, peluang untuk rakyat Selangor maju, peluang untuk rakyat Selangor dapat membangunkan keluarga sangat besar. Tapi kalau dia jatuh kepada mereka yang tidak menjaga dan menentukan rakyat mendapat kebaikan dari dia, akan lagi seperti Selangor yang dulu. Itu sebab Selangor macam kaya, tapi orang kaya tak tahu gunakan duit. Jadi Islam karena tak tahu ini kan. Jadi saya bersyukur kerana diberi kesempatan masuk dalam pasukan reformasi untuk buat perubahan dan saya bersedia untuk membuat perubahan sebab ini bukan kerja kecil-kecil, kerja mesti banyak, teamwork mesti betul. menerangkan itu, terkadang saya juga terfikir bagaimana kita nak supaya rakyat memahami cara yang kita lakukan. Oleh sebab itu, Esko dan saya bersetuju untuk melancarkan satu buku untuk negeri Islam. Kita fikir-fikir apa buku yang baik untuk negeri Islam. Jawapannya, logonya ialah Selangor ini aku yang punya. Jadi tuan-tuan dan memiliki Selangor. Saya pun lupa nak pakai efek ni. Lepas kita akan beri kepada semua rakyat Selangor. Dia mudah, dia tak malu lagi. Dia orang Selangor kerana dia memiliki hak kepada negeri Selangor. Jadi itulah yang mesti kita sama-sama sebarkan, itulah yang mesti kita sama-sama perjuangkan, dan saya rasa pertolongan tuan-tuan, doa tuan-tuan dan apa yang kita lakukan pada 2008 merupakan satu asas atau tapak yang pertama untuk kita mengubah negara ini. Dan sekarang mula orang percaya bahawa Pakatan Rakyat bukan parti main-main, tapi parti yang akan memerintah. Itu, dan saya harap hari ini terus berjumpa dengan rakyat, dan kita akan terus berjumpa dengan rakyat kerana tanggungjawab adalah yang diberikan oleh rakyat. Dan saya berdoa kepada Allah SWT supaya dapat memberikan kita kekuatan iman dan juga tenaga dan juga fikiran untuk menjalankan yang terbaik untuk rakyat.